Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 94 hingga ayat 97 dari surah Al-Ma'idah, surah yang kelima. Bismillahirrahmanirrahim. Ya بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Ayat 94. Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya Allah akan memberi cubaan kepada kamu dengan melarang sesuatu dari pemburuan yang dapat dicapai oleh tangan kamu dan panah-panah kamu, supaya membuktikan Allah siapa yang takut kepadanya di tempat tersembunyi. Maka siapa yang melanggar sesudah itu, untuknya adalah azab yang pedih. الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. Ayat 95. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu membunuh buruan sedang kamu dalam ihram, kerana barang siapa di antara kamu yang membunuhnya dengan sengaja, maka dendanya ialah binatang-binatang ternak sebanding dengan yang dibunuh, yang akan diputuskan oleh dua orang yang adil di antara kamu sebagai korban buat disampaikan ke Kaabah, atau denda memberi makan orang-orang miskin, atau sebanding dengan itu puasa, supaya dia rasai kesalahan perbuatannya itu. Diberi maaf oleh Allah apa yang telah lalu, tapi barang siapa yang mengulangi lagi, maka Allah akan menyeksanya, dan Allah adalah maha gagah lagi pembalas.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Ayat 96. Dihalalkan bagi kamu buruan laut dan makanannya sebagai bekal bagi kamu dan bagi orang-orang pelayar, tapi diharamkan ke atas kamu buruan darat selama kamu dalam ihram. Dan takwalah kepada Allah yang kepadanya lah kamu sekalian akan dikumpulkan. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. Ayat 97. Allah telah menjadikan Kaabah, rumah yang suci itu, berdiri teguh untuk manusia. Begitu pun bulan yang suci dan binatang kurban biasa dan kurban bertanda. Yang demikian itu supaya kamu tahu bahawasanya Allah adalah mengetahui apapun yang ada di semua langit dan apa yang ada di bumi, dan bahawasanya Allah atas tiap-tiap sesuatu adalah Maha Tahu. Peraturan berburu dan ihram. Terlebih dahulu telah panjang lebar diberikan pembimbingan tentang peraturan makanan. Bahkan sejak dari permulaan surah Al-Maidah ini telah diterangkan juga tentang binatang terdapat ketika berburu. Tetapi diperingatkan pula agar menjauhi makanan yang kotor dan hendaklah mencari makanan yang halal lagi baik. Sekarang disempurnakan lagi tentang makanan dari hasil pemburuan, terutama dalam mengerjakan umrah dan haji. Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya Allah akan memberi cubaan kepada kamu dengan melarang sesuatu dari pemburuan yang dapat dicapai oleh tangan kamu dan panah-panah kamu. Pangkal ayat 94. Artinya, meskipun telah diberi izin kepada kamu berburu binatang sebagai telah diterangkan terdahulu pada ayat 5, tetapi sekarang kamu akan diberi percubaan oleh Allah. Ada waktunya kamu amat memerlukan binatang buruan untuk makananmu, tetapi kamu dilarang berburu. Buruan dapat kamu capai dengan tangan kamu, misalnya dapat kamu keruk sarang-sarang burung atau lubang persembunyian binatang sehingga dapat kamu ambil telurnya, atau kamu tangkap anaknya, atau kamu panah dengan panah-panah sehingga kenalah rusa atau pelanduk atau burung. Tetapi kamu dilarang mengerjakan di waktu itu, supaya membuktikan Allah siapakah yang takut padanya di tempat tersembunyi. Artinya, adakah setia mematuhi larangan itu walaupun sedang terpencil seorang diri, tidak kelihatan oleh orang lain, sehingga meskipun binatang buruan itu sudah kelihatan, mudah ditangkap dengan tangan, mudah pula dipanah, tapi kerana takut
Pada Allah tidaklah kamu lakukan pemburuan itu walaupun orang lain tidak melihat. Maka siapa yang melanggar sesudah itu, untuknya adalah azab yang pedih. Ujung ayat 94. Menurut keterangan Muqatil bin Hayyan, ayat ini diturunkan seketika kaum muslimin berhenti di Hudaybiyah pada ketika umrah yang tidak dijadikan tahun itu, tahun ke-6. Sedang mereka bersama Rasulullah menunggu selesainya perundangan dengan orang Quraisy. Berapa hari lamanya mereka berhenti di sana dengan pakaian ihram. Di waktu itu binatang-binatang buruan dan burung-burung mendekat ke tempat perhentian mereka sangat luar biasa yang belum pernah mereka alami sebelumnya. Allah melarang mereka berburu binatang-binatang itu sebab mereka masih ihram. Hal itulah yang terbayang dalam ayat ini, iaitu bahawa mereka kena uji oleh Allah, padahal buat memburu dan menangkap dan memanah burung-burung itu amat mudah sekali. Dalam ayat ini pun diterangkan bahawa Allah nak membuktikan siapakah yang takut pada Tuhan walaupun di tempat yang tersembunyi, iaitu ghaib. Artinya tidak ada orang lain yang melihatnya. Misalnya kalau ada buruan melintas di dekat kemahnya, mudah saja dia menjegatnya dan tidak ada temannya yang mengetahui. Tetapi kerana imannya, dia tidak mau melanggar larangan Allah. Sebab walaupun manusia tidak melihat, dia percaya sungguh bahawa Allah tetap melihatnya. Inilah tanda iman yang sejati, iaitu bahawa seorang yang beriman tidaklah akan melanggar perintah Tuhan, walaupun dia seorang diri di tempat tersembunyi, gaib dari tilikan orang lain. Dia tetap percaya bahawa dia tidak gaib dari pandangan Allah. Takut kepada Allah walaupun di tempat sepi, tidak dilihat orang, dan Allah itu sendiri pun tidak kelihatan oleh mata. Itulah sendi akidah dalam Islam, dan itulah gejala iman sejati. Dengan itulah mental dan moral Muslim dibentuk, dan dengan itu pula menegakkan khalifah yang dipercayakan Allah pada insan sebagai keturunan dari Adam. Memang manusia tidak melihat Allah, tapi Allah itu mereka rasakan dalam hatinya. Dipandang dari segi insan, Allah itu memang gaib, tapi hati sanubari sendiri tidak dapat menggaibkan Allah. Itulah sebabnya maka seorang Muslim sejati tidak berbeza hidup perseorangannya dengan hidup permasyarakatannya. Walaupun dia sedang dalam kamar mandi seorang diri atau dalam bilik sepi, tidak disaksikan orang lain, namun dia tetap orang baik kerana yakinnya bahawa Allah selalu dekat padanya, lebih dekat daripada urat lehernya sendiri. Teringatlah penulis tafsir ini dikala dia masih muda mengembara ke luar negeri sampai di kota-kota besar di Amerika. Amerika yang bebas, Amerika yang tidak ada batas di antara nikah dengan zinar, tidak dilihat oleh anak, tidak disaksi oleh isteri, dan tidak ada murid-murid atau orang-orang yang mencintai yang menyaksikan, sehingga mudah berbuat maksiat kalau mau. Tetapi alhamdulillah dia selamat, terlepas dari berbagai godaan. Sebab yang terpenting ialah pertanyaan dalam hati. Kalau aku berbuat maksiat pada malam ini, ucapan apa yang akan aku ucapkan besok pagi di hadapan Allah dikala aku sembahyang subuh? Padahal selama ini aku membaca doa iftitah. Sesungguhnya sembahyangku dan segala ibadatku dan hidupku dan matiku untuk Allah sarwa sedian alam. Bagaimana aku akan mengulangi ucapan itu besok pagi kalau malamnya aku telah berbuat maksiat? Kalau aku berbuat maksiat malam hari, sudah terang itu aku malu sembahyang besok pagi, dan seterusnya akan malu mengerjakan sembahyang selamanya. Karena kalau ucapan itu aku baca juga, teranglah bahawa aku telah berdusta. Kesedaran akan adanya Allah dalam jiwa, meskipun gaib dari mata, inilah yang membentengi diri dari segala kemaksiatan yang menggoda. Asyhadu an la ilaha illallah. Allah tak nampak, tetapi jiwa menampakkannya. Lalu timbul iradah
nak mendekatkan diri kepadanya. Dengan demikian, maka pengaruh kebendaan atas diri bertambah mundur dan diri naik ke atas maliga yang lebih pantas dalam hidup kerohanian. Dengan ayat yang tengah kita tafsirkan ini, yang bertemu dengan kehidupan muslimin seketika terhalang umrah di Hudaybiyah itu lama terhenti di tengah jalan sedang mereka masih dalam ihram. Binatang buruan menepi-nepi mendekat-dekat. Allah telah mencubai mereka. Mereka lolos dari cubaan itu. Tidak seekor binatang pun mereka buru. Tidak seekor burung pun mereka ganggu. Dengan percubaan ini ditunjukkan perbedaan Muslim sejati dengan orang Yahudi pelanggar janji di hari Sabtu yang dilarang menjala atau melukah ikan, lalu mereka cari helah. Mereka pasang lukah sore-sore hari Jumaat dan mereka istirahat hari Sabtu. Lalu pagi-pagi hari Ahad, lukah itu mereka tarik dengan penuh dengan ikan. Akhirnya mereka dihukum menjelma menjadi monyet, kera dan beruk. Ada juga yang jadi babi. Moga-moga terhindarlah kita dari hukuman seperti ini. Sekarang datanglah lanjutan ayat. Mengapa ada larangan berburu? Bilakah ada larangan demikian? Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu membunuh buruan sedang kamu dalam ihram. Pangkal ayat 95. Di waktu itulah berburu dilarang, baik mengambil telur dan anaknya dengan tangan ataupun memanah dengan anak panah. Berihram ialah setelah memasang niat naik haji atau umrah sejak dari Mekah dan telah memakai pakaian ihram, ataupun tidak mengerjakan umrah dan haji lagi tetapi masih berada dalam tanah haram. Meskipun belum masuk tanah haram, kalau telah mulai berihram, terlarang jugalah berburu. Pada ayat 94 di atas diterangkan bahawa itu adalah percubaan dari Allah, sebab di dalam musafir yang jauh orang kadang-kadang memerlukan binatang buruan, apatah lagi kalau kelihatan jinak dan mudah. Ayat ini menurut Muqatil bin Hayyan diturunkan ketika umrah Hudaybiyah yang tidak jadi. Mereka telah berihram dan akan menuju Mekah. Dalam perjalanan kelihatan banyak burung dan binatang buruan lain yang mudah sekali diburu. Tetapi mereka dilarang. Padahal binatang pemburuan itu amat enak dimakan. Karena barang siapa di antara kamu yang membunuhnya dengan sengaja, maka dendanya ialah binatang-binatang ternak sebanding dengan yang dibunuh. Itulah dendanya kalau dilakukan perburuan di dalam suasana ihram. Oleh sebab itu, meskipun dendanya sudah tertentu, pada pokoknya ijma'lah sekalian ulama bahawa buru di waktu ihram atau di tanah haram adalah haram hukumnya. Menurut Imam Syafi'i, yang haram diburu itu ialah sekalian binatang liar yang halal dimakan dagingnya, sebaik seumpamanya kijang, rusa, pelanduk, kambing hutan, ayam hutan, burung-burung dan sebagainya. Lantaran itu, menurut beliau tidaklah terlarang memakan daging binatang yang bukan buruan ketika ihram, sebab didapatnya bukan dari berburu, dan tidak pula terlarang membunuh binatang buruan yang dagingnya tidak dimakan, seumpamanya singa, harimau, serigala, ular-ular, kala dan jengking, ataupun tikus, gagak dan anjing gila. Menurut Imam Hanafi, ular-ular pun tak apa dibunuh dalam waktu ihram. Ada perbezaan kecil-kecil di antara mazhab-mazhab. Di antaranya ialah kalau orang yang sedang ihram dihadiahi daging buruan oleh orang yang bukan ihram. Sebagian besar mengatakan tidak mengapa, sebab Rasulullah SAW pernah memakan daging keldai hutan, iaitu zebra, yang dihadiahkan sedang beliau ihram. Dan kesimpulan faham di antara semuanya itu ialah 3. Sedang berihram, binatang buruan dengan sengaja. Kalau tidak sedang ihram, bolehlah berburu. Membunuh binatang buas tidaklah terlarang sebab bukan akan dimakan. Terlanjur terbunuh kerana alfa tidaklah haram, tetapi wajib dibayar denda. Denda itu ialah binatang cernak.
yang akan diputuskan oleh dua orang yang adil di antara kamu. Sebab binatang ternak itu ada biri-biri, ada kambing, ada lembu dan ada unta. Dan yang diburukan itu macam-macam pula. Ada kambing hutang, ada rusa sebesar lembu, ada banting sebesar unta, ada zirafah sebesar unta dan sebagainya. Dua orang yang adil atau yang mengerti pertimbangan binatang itu, mereka lah yang memutuskan. Keputusan mereka mengikat sebagai korban buat disampaikan kepada Kaabah, iaitu bahawa binatang ganti atau denda itu dikirim ke Mekah atau dicari di Mekah dan diberikan menjadi makanan fakir miskin yang hidup di sekeliling Kaabah itu. Atau denda memberi makan orang-orang miskin atau sebanding dengan itu puasa, supaya dia rasa kesalahan perbuatannya itu. Maka inilah 3 tingkatan denda. Pertama, ganti dengan binatang ternak seimbang dengan besarnya buruan yang diburu, dengan dipertimbangkan oleh dua orang hakim yang adil. Kalau tidak sanggup, hendaklah memberi makan yang orang miskin. Kalau tidak sanggup pula, hendaklah puasa. Menurut keterangan Ibnu Abbas adalah demikian. Apabila orang yang sedang ihram membunuh binatang buruan, hendaklah dia membayar denda. Kalau yang dibunuhnya itu sebangsa rusa dan seumpamanya, dendanya ialah seekor lembu. Kalau tidak sanggup, hendaklah puasa 20 hari. Kalau yang dibunuh itu bangsa na'amah, iaitu burung unta atau keledai liar, zebra dan seumpamanya, dendanya ialah seekor unta. Kalau tidak sanggup, hendaklah memberi makan 30 orang miskin. Kalau tidak sanggup pula, hendaklah puasa 3 hari. Memberi makan orang miskin ialah yang menyenangkan mereka. Sekian Ibnu Abbas. Namun denda itu ialah sebagai hukuman supaya mereka merasai benar-benar beratnya kesalahan mereka. Diberi maaf oleh Allah apa yang telah lalu, iaitu terlanjur memburu binatang buruan sebelum datang larangan ini, untuk menghilangkan was-was dalam hati mereka yang terkenang akan kesalahannya, kerana dia pernah berbuat begitu di zaman jahiliah. Tapi barang siapa yang mengulangi lagi, maka Allah akan menyiksanya, dan Allah adalah maha gagah lagi perkasa, lagi pembalas. Ujung ayat 95. Dengan ancaman Allah itu jelaslah bahawa berburu di waktu ihram atau di tanah haram adalah dilarang. Dosa besar hukumnya, meskipun ada dendanya. Yang telah terlanjur membunuh dengan tidak sengaja pun hendaklah didenda, tetapi dia tidak berdosa. Tapi yang sengaja berbuat demikian, berdosa besarlah dia, dan denda dibayar juga. Kesalahan yang lama sebelum turun hukum dimaafkan, tapi kalau diulang lagi, kemurkaan Allah yang akan menimpanya. Walaupun denda dibayar, hendaklah dijaga benar-benar kehormatan yang telah diberikan Allah ketika mengerjakan ihram lagi tentang buruan laut. Dihalalkan bagi kamu buruan laut dan makanannya sebagai bekal bagi kamu dan bagi orang-orang pelayar. Pangkal ayat 96. Dengan ayat ini dibukakanlah seluas-luasnya tentang halalnya segala jenis binatang yang hidup di laut atau dalam air. Segala macam ikan disebut buruan laut, sebab pengail atau nelayan mencari ikan ke laut itu berburu juga namanya. Ayat ini membuka pintu demikian luas bahawa segala jenis yang hidup yang bergantung pada laut, walaupun kadang-kadang dia bisa juga keluar sebentar ke darat, halal dimakan. Sebagai kapitan, ambai-ambai, teripang dan sebagainya. Demikian juga yang dalam pemakaian bahasa kita, nama singa laut atau anjing laut menjadi halal juga dimakan. Sebab hidupnya adalah di laut, apatah lagi setelah disebutkan pula dan makanannya menjadi lebih umumlah dia. Dia tidak saja lagi yang berupa ikan, bahkan lumut laut pun dijadikan orang makanan, iaitu agar-agar. Memang banyak macam makanan yang dapat dikeluarkan dari dalam laut dengan segala karangnya, lokannya, segala kepiting
kepitingnya, udangnya dan sebagainya. Tetapi diharamkan bagi kamu buruan darat selama kamu dalam ihram. Untuk menguatkan larangan di atas tadi, kalau ihram telah selesai dan kamu telah keluar dari tanah ihram, larangan berburu-buruan darat itu tidak lagi ada. Keadaan berlaku sebagai biasa. Dan takwalah kepada Allah, yang kepadanya lah kamu sekalian akan dikumpulkan. Hujung ayat 96. Maka sepatutnya lah kamu bertakwa kepada Allah lantaran kekuasaan, keluasan yang telah Allah berikan dalam hal ini. Maka sedikit masa dulu saya terlarang berburu, iaitu di kala ihram atau di tanah ihram, tanah haram. Selebihnya dibolehkan. Mencari burung ke laut pun boleh di segala masa. Orang yang sedang ihram ketika dia masih di Jeddah, misalnya sebelum berangkat ke Mekah, boleh memancing. Nanti berangkat lagi dengan mobil untuk umrah ke Usrah. Jadi sedia sedikit Tuhan, sudah demikian Tuhan memberikan kelapangan kepada kamu. Tetapkanlah takwa kepada Allah dan janganlah larangannya diabaikan, kerana kamu semuanya akan dikumpul kelak pada mahsyar itu di hadapannya untuk mempertanggungjawabkan perbuatanmu. Tidak syak lagi kalau timbul pula penelitian ulama tentang buru-buruan laut itu. Sebahagian besar ulama berpendapat bahawa binatang laut yang sebahagian besar hidupnya di laut adalah halal belaka. Meskipun kadang-kadang sebentar mereka ada juga bermain-main ke darat seumpamanya penyu. Tapi panjang pula perbincangan tentang yang hidup di dua daerah, bisa lama di laut dan bisa lama pula di darat. Tentu ini menjadi perbincangan sebab dalam ayat sekarang ini tidak disedaskan setelah ulama mengambil patokan bahawa yang hidup antara dua daerah itu termasuk haram dimakan. Yang terkenal berat ke makruh itu adalah Imam Malik. Sebab itu tidaklah kita heran kalau menjadi perbincangan orang tentang makan katak. Dia hidup antara dua daerah, atau ada yang hidup di satu daerah saja dan ditilik kepada apa yang dimakannya. Tidaklah kodok itu makan yang kotor sebagai babi, dan tidak pula sebagai singa dan anjing, terutama kodok hijau. Apakah dia termasuk bangsa ikan? Barangkali dalam soal kodok masihlah sudah diselesaikan. Tetapi bagaimana dengan buaya dan biawak? Kalau di samping imam-imam itu ikutkan kita itu, kita hendak berijtihad. Penulis berat bersangkaan tidak akan ada orang yang mengatakan halal dimakan. Apatah lagi Komodo yang memakan bangkai di Pulau Komodo itu. Sekurang-kurangnya nescaya orang akan mengakui ijtihad, mengikut ijtihad Imam Malik, iaitu makruh. Ingatlah arti makruh, iaitu dibenci, dan akan banyak yang berpendapat haram, sebagai Imam Syafi'i yang memang lebih keras penjagaan beliau tentang makanan. Untuk menetapkan fikiran kita, ingatlah kembali ayat 88 di atas tadi, iaitu perintah Allah agar memakan makanan yang halal tetapi baik, halaman tayyiban, halalan dan tayyiban. Mengenai makanan laut, sebagian tersebut di atas tadi telah dijelaskan oleh hadis-hadis Abu Hurairah dan keterangan dari Abu Bakar dan Umar dan Ibnu Abbas dan Abi Ayyub dan Jabir bin Abdullah, yang semuanya itu sahabat-sahabat Rasulullah SAW. Yang dimaksud tentang makanan tadi sebagai tambahan dari buruan laut tadi ialah ikan atau isi laut yang lain yang diantarkan ombak atau diangkut petang naik ke tepi, dan setelah pasang dia tinggal, baik hidup ataupun mati, semuanya halal dimakan. Jadi ayat ini dapat disimpulkan artinya demikian: dihalalkan bagi kamu
pergi menangkap ikan ke laut dengan segala macam alatnya, seumpama orang jaring atau kali atau pukat jala masing-masing atau sepadan sebagainya. Dihalalkan bagi kamu seluruh hasil beruang itu ataupun makanan dari seluruh binatang laut yang didapati bukan kerana dikali baik kali orang lain ataupun kali kamu sendiri. Dihalalkan juga bagi kamu mengail, menjala dan memukat ikan dan segala yang berkenaan dengan penangkapan ikan baik sedang kamu ihram sekalipun. Semuanya itu sebagai bekal bagi kamu, dan jika kamu orang yang suka berlayar, maka makanan laut itu terlebih dihalalkan lagi bagi kamu. Bolehlah kamu sambil berlayar sambil memancing. Kemudian itu disebutkan pula dalam ayat bahawa diharamkan bagi kamu buruan darat selepas kamu dalam ihram, termasuk juga selama kamu di tanah haram. Dapatlah diambil kesimpulan dari keterangan itu bahawasanya kalau orang lain yang bukan dari ihram, dia berburu dan bukan dalam tanah haram, memberikan hasil buruannya kepada kamu padahal kamu sedang ihram, tidaklah mengapa kamu makan. Dan ini dikuatkan oleh apa yang pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW menurut hadis yang sahih riwayat Imam Ahmad dan Bukhari dan Muslim bahawa Abu Tadah yang bukan sedang dalam ihram berburu kedai-kedai liar sampai dapat. Setelah buruan itu dipotong-potongnya, diberikan kepada sahabat-sahabat Rasulullah SAW yang sedang berihram di Hudaybiyah akan menuju ke Makkah. Beberapa sahabat ragu menerima apakah boleh dimakan apa lagi. Lalu disampaikan kepada Rasulullah SAW minta daging tersebut sekerat daripada Abu Qatadah dan beliau terus memakannya. Kemuliaan Kaabah. Apakah sebabnya maka Allah mengadakan tumpak tanah yang disebut haram dan di sana dilarang berburu? Sebabnya ialah kerana memelihara kesucian Kaabah. Itulah yang dijelaskan oleh ayat berikut. Allah telah menjadikan Kaabah, rumah suci itu, berdiri teguh untuk manusia. Ayat 97. Kalimat Kaabah menurut keterangan Mujahid dan Ikramah adalah sesuatu yang bersegi empat, dan erti yang lain ialah yang menonjol keluar atau yang membujur ke atas. Kemudian itu ia telah menjadi nama yang tetap atau yang didirikan oleh Naib Ibrahim dibantu oleh puteranya Ismail di lembah yang tidak bertumbuh-tumbuh di Mekah itu, yang sejak zaman purbakala tempat ini telah dinamai juga Ummul Qura, artinya ibu negeri-negeri atau desa-desa. Nama Kaabah telah didaftarkan ke rumah segi empat itu sehingga tidak ada lagi rumah segi empat lain yang beroleh nama Kaabah, melainkan rumah ibadat yang satu itu saja. Sejak dulu kalau Kaabah itu pun disebut rumah suci, dan kemudiannya sesudah di sekeliling Kaabah itu dibangun masjid itu pun dinamakan Masjidil Haram. Kemudian ditentukan pula lah sehingga mana batas-batas keliling Makkah itu yang selalu dinama Tanah Haram, Al-Ardul Muqaddasah atau Biladilah Al-Haram, dan sampai ke zaman kita ini, dan insyaAllah sampai hari kiamat batas-batas ini akan dapat tetap dipeliharakan. Maka disebutlah dalam ayat ini bahawa Kaabah, rumah yang suci itu, telah dijadikan oleh Allah sebagai tempat yang berdiri teguh untuk manusia. Artinya tempat manusia berlindung, tempat manusia mencari keamanan dalam melakukan ibadat kepada Allah yang Maha Esa. Barang siapa yang masuk ke dalamnya beroleh keamanan, tidak boleh diganggu gugat. Bukan saja manusia beroleh keamanan di dalamnya, bahkan burung-burung, binatang-binatang dan ulat-ulat serangga pun harus merasakan aman di dalam wilayah itu.
terutama pula dalam zaman mengerjakan ihram haji bagi yang tengah melakukan ibadat itu atau umrah. Begitupun bulan yang suci, artinya ditentukan pula beberapa bulan yang suci dan dihormati, yang dinama bulan-bulan itu tidak boleh berbunuh-bunuhan, iaitu bulan Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Pada bulan-bulan suci itulah manusia di tanah suci mendapat perlindungan. Sesampai di sana, golongan-golongan yang tadinya musuh-musuhan wajib menghentikan permusuhannya. Sejak zaman jahiliah pun kesucian bulan-bulan itu telah dihormati. Tidak ada peruntukan bala kematian, tidak ada balas dendam. Sehingga jika seseorang di waktu itu berada di Makkah lalu dilihatnya pembunuh ayahnya sedang tawaf atau sa'i, tidaklah dia mau membalaskan dendamnya di waktu itu. Selama bulan-bulan itu orang berniaga dan orang beribadat, melihat Kaabah menonjol ke udara dengan selubungnya yang hitam itu, hati rasa tenteram, jiwa merasa aman, manusia merasa diundang oleh segala gangguan dan ketakutan. Sebab itu maka Kaabah yang berdiri teguh sebagai tempat yang aman dan tempat bulan suci berdiri teguh sebagai masa yang aman. Dan binatang kurban yang di dalam istilah agama dinamai Al-Hadiyu, iaitu binatang-binatang yang disembelih dalam rangka mengerjakan hajj dan umrah. Misalnya Haji Tamattu' menentukan korban yang semuanya itu dinamakan Al-Hajj, Al-Hadiyu. Maka sekurang-kurang telah diterima buah korban itu pun tidak boleh diganggu jika sedang dihalau orang menuju Mekah di musim haji. Dan binatang-binatang itu pun apabila telah diniatkan untuk Al-Hadiyu, iaitu korban, baikkanlah dia aman, jangan digunakan untuk maksud lain. Dan korban bertanda biasanya ialah unta-unta yang telah disediakan untuk Al-Hadiyu atau korban itu diberi tanda. Kadang-kadang diberi tanda kain merah atau daun-daun merah atau kembang-kembang dikalungkan di leher binatang itu. Binatang bertanda itu pun bertambahlah dengan amannya menuju Mekah. Perlindungan ini pun diikuti orang sehingga setiap kali binatang-binatang kurban baik yang tidak bertanda maupun yang bertanda beriring-iring ke Mekah diantarkan oleh pengembalanya atau tersesat dari penjagaan gembalanya, dibiarkan orang saja menuju jalan Mekah dengan aman. Dan demikian itu supaya kamu tahu bagaimana Allah adalah mengetahui apa yang ada di semua langit dan apa yang ada di bumi. Maka apabila perhatikan bagaimana Allah menentukan kesucian Kaabah itu menjadi penyokong dan tempat berlindung, mencari keamanan bagi manusia dan aman pula binatang buruan tunduk bangsa Arab yang terkenal bermusuh-musuhan di antara satu kabilah dengan satu kabilah yang lain. Tunduk mereka kepada peraturan keamanan itu walaupun telah menggelegak permusuhan, walaupun bersemu dengan seorang yang pernah membunuh ayahnya di dekat rumah suci itu, namun denda denamnya tidaklah dibalaskan. Sesungguhnya rindu manusia sangat terdapatlah tempat yang demikian di dunia ini, tempat yang di sana tak ada husumat, tak ada pembalasan dendam. Sukarlah dibangunkan tempat demikian. Namun Mekah telah ada tempat begitu sejuk beribu tahun. Di sana orang melakukan ibadat, latihan jasmani dan dirunangi dengan fikiran yang mendalam keadaan Kaabah itu. Maka jauhlah ingatan, sampailah ingatan kepada Maha Kuasa Allah mengatur suan langit dengan jahat dengan perjalanan falaknya, dengan matahari dan bulan dan bintang-bintangnya. Bertambah majulah pengetahuan, maka bertambah pula lah kepercayaan mereka dan kekuasaan Allah yang meliputi itu semua.
Demikian apabila ditukikkan pandangan ke bumi sendiri, melihat alam jamadah, termasuk tanah, batu pasir, bukit dan gunung, alam nabataat, termasuk kayu kayang, buah-buahan, rumputan, kembang berbagai warna dan wangi. Ayat alam hayawan, iaitu binatang-binatang di darat, binatang di udara, serangga di tanah dan ikan di laut. Semuanya mendapat perlindungan udara sehingga di tanah dan ikan di laut. Semuanya mendapat perlindungan dari Allah menurut garis-garis hidup sendiri yang telah ditentukan. Satu di antaranya, jika kita sedang berada di Mekah, misalnya petang hari sehabis sembahyang asar, lihatlah beribu-ribu burung merpati terbang, hinggap terbang lagi, berkerumun memperebutkan makanan yang diberikan orang. Alangkah amannya hidup beribu-ribu burung itu. Mereka menjadi hiasan hati. Burung merpati yang di mana-mana di dunia ini menjadi lambang perdamaian. Telah beribu-ribu tahun mereka hidup di situ, turun-temurun, tidak ada yang mengganggu. Sebab hidupnya dijamin. Binatang buruan tidak boleh dibunuh di tanah haram atau sedang mengerjakan umrah. Memang tidaklah pantas berburu binatang buruan di tempat demikian dan di saat demikian, dan tidaklah layak rumput mudanya dicabut dan dahan kayunya disekahkan. Kerana di dalam melakukan ibadat itu, kita sedang merasakan jiwa kita sendiri sedang menerawang langit hijau mendekati Allah, pencipta seluruh langit dan bumi. Dan kita rasakan dalam hati senubari kita bahawa Allah melihat tentang tingkah laku kita pada waktu itu. Maka bersabdalah Rasulullah SAW mengikut sebuah hadis yang dirawikan oleh Bukhari dan Muslim dari Ibnu Abbas. Bismillahirrahmanirrahim. Berkata Rasulullah SAW, sesungguhnya ini adalah negeri yang suci. Pohon-pohonnya tak boleh disekahkan, rumput-rumputnya tak boleh dicabut, binatang buruannya tak boleh diburu, dan orang barang-barangnya yang jatuh tak boleh dipungut kecuali orang yang memperkenalkan. Sahih Bukhari dan Muslim dari Ibnu Abbas. Jauhlah ingatan kita dari sebab demikian. Ingatlah kita akan agama yang kita peluk ini, iaitu Islam. Dan cita-cita kita di dalamnya ialah salam, artinya damai. Dan ucapan kita bila bertemu ialah Assalamualaikum, damailah atasmu. Di sekeliling Kaabah kita mencari kedamaian dalam jiwa, dan mula kita masuk dari babus salam, pintu kedamaian, untuk menuju pula kedamaian yang kekal di Darussalam, iaitu syurga Jannatun Naim. Dan bahawasanya Allah atas tiap-tiap sesuatu adalah Maha Tahu. Hujung ayat 97. Semua langit dengan segala alat perlengkapannya, seisi bumi dengan segala rahsia yang terkandung di dalamnya, segala manusia dengan akal dan budinya, bahkan sampai kepada hama yang kecil, sampai pada zarah atom, semuanya itu hidup dengan teratur, diatur oleh Maha Pengatur yang berdiri sendirinya. Dan Maha Tahulah dia akan timbul dan tenggelamnya alam dan wujudnya. Tidak ada yang bersembunyi bagi Allah. Dan dengan mengerjakan haji atau umrah dengan hati kusyuk, akan bertambah mendalamlah perasaan perpaduan diri dengan alam di bawah naungan Subhanahu wa Ta'ala. Dan hal ini akan sangat dirasakan seketika kita mendapat kesempatan mengerjakan wukuf di padang Arafah. Madinah pun kota suci. Selain dari Mekah dengan Kaabah dan masjidnya, telah dijadikan tanah haram pula kota Madinatul Munawwarah. Bismillahirrahmanirrahim. Daripada Abbad bin Tamin, bahawasanya Rasulullah SAW bersabda,
Sesungguhnya Ibrahim telah menjadikan Makkah tanah haram, dan aku pun menjadikan Madinah tanah haram pula. Bagaimana Ibrahim yang telah mentanah haramkan Makkah, sebagaimana Ibrahim yang telah mentanah haramkan Makkah. Bersyukurlah kita kepada Allah, sebab Allah telah menyediakan kedua kota suci itu, Makkah dan Madinah, menjadi daerah aman tenteram, tempat berdiri manusia untuk bertekun beribadah kepada Allah. Dan memang manusia amat memerlukan kepada tanah aman sebagai demikian. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim.